sila perkenalkan diri awak. Nama saya Lia. Saya berumur 19 tahun. Saya mempunyai seorang ibu tunggal. Saya telah mengubah personaliti saya pada tahun lepas. Ianya adalah satu perubahan yang saya besar dari ibu saya. Wey, kita orang balik dari sini tau. Bye. Bye. Sekejap. Sejap kita kota pergi ayah nak? Ya, banyak duit kau. Mestilah. Esok belajar korang nak tak? Nak. Boleh. Jumpa esok tau. Bye. Wow, jom masuk guys, jom. Kerja rumah, tak masuk kelas, exam pun fail. Nampak macam tak okey je. Aku okey je lah. Awak tak kesian ke dengan mak awak? Mak saya selalu cakap anak yang baik lagi cerdik. Ibu awak mesti percaya awak ambil straight A dalam SPM. Sebab tu dia masih bekerja keras untuk awak. Belajar sama-sama lah. Awak datang rumah saya? Bolehlah. Boleh? Okey, jom. Wait, korang. Sini lah. Esok jom kita belajar dengan Nabila dekat rumah dia. Jom. Kita sedih sama. Boleh je. Jom. Kenapa dia nak jadi guru awak? Kerana saya ingin membanggakan ibu saya dan balas jasa ibu saya. Masalah bukanlah tanda untuk berhenti. Ia adalah satu petunjuk. Sarangi anin tandoro
사랑을 말해주세요. 그 눈빛 쳐다보이게 날 표현해줘요. 예수님 따오.